motor ni dalam flat eh. Motor dalam flat. Tindakan dua orang lelaki membakar mercun pada lewat pagi mengundang pada apabila ditahan polis di kawasan perumahan PPR Lembah Subang, Kelana Jaya semalam. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Fakhrudin Abdul Hamid berkata pihaknya menerima aduan daripada orang awam berhubung kejadian itu pada pukul 4.35 minit pagi. Sejurus menerima panggilan tersebut, sepasukan anggota polis bergegas ke lokasi kejadian bersama dua buah unit kereta peronda MPV. Setibanya di lokasi kejadian, didapati lebih 50 orang penduduk di perumahan tersebut berkumpul menunjukkan perasaan takut serta marah akibat bunyi mercun yang berterusan dilakukan sekumpulan individu terbabit. Jelas Fakhrudin, hasil maklumat awam yang disalurkan pihaknya berjaya menahan dua lelaki tempatan berusia 20-an dan semakan mendapati kedua-dua mereka mempunyai rekod lampau kesalahan jenayah serta dadah. Syabas, syabas. Motor ni dalam flat eh. Motor dalam flat. Terpaling bertamadun ni. Terpaling bertamadun ni. Terpaling bertamadun ni. Terpaling ni, terpaling ni. Mocon dalam flat. Tengah malam. Terpaling bertamadun ni.